Saya nak sebut malam ni satu perangai, tempat ni saya sebut lah, satu perangai orang utara. Satu perangai orang utara, khususnya orang Kedah. Kalau boleh, boleh tak tolong buang? Perangai apa? Perangai suka peleceh orang. Peleceh, peleceh. Dia sembang-sembang, dia peleceh orang tu. Dia buat apa? Peleceh orang ni, camdek orang ni, pejatuh orang ni, hina orang ni. Boleh tak kita minta buang perangai tu? Sebab perangai suka peleceh orang ni, memang perangai orang Kedah. Saya pun orang Kedah agak, jadi tak ada masalah. Bukan nama orang Kedah kalau tak peleceh orang ni. Betul tak? Masyarakat kita duk faham, kata kot belakang tak boleh, ngumpat. Kan? Kata kot belakang tak boleh, Ustaz, dosa ngumpat. Kata kot depan, dia duk faham, kata kot belakang tak boleh. Tapi kata kot depan, tak apa. Kan? Dia kata kata kot depan, padahal kata kot belakang dengan kata kot depan tu serupa. Ya. Allah kata dalam Quran, wailun, celaka, likulli humazatin lumazah. Celakalah bagi setiap orang yang humazatin. Humazatin ni bercakap di belakang orang lain. Kita terjemah lorak kita hari ni, ngumpat. Allah kata celaka siapa suka ngumpat ni. Ngumpat ni apa Ustaz? Ngumpat ni macam ni. Kita cakap satu benda yang mana kalau tuan badan dia dengar, tuan badan dia tahu, tuan badan dia tak suka. Tuan badan dia marah. Tu ngumpat lah tu. Faham kan? Senang terjemah macam tu. Zikra akhaka bima yakrah. Kita terjemah terus macam tu. Senang. Kita cakap satu benda, kalau tuan badan dia dengar, tuan badan dia marah. Ngumpat lah tu. Ayah-ayah habis semayang sekejap lagi, pergi duduk kat kedai tu. Kedai Tom Yam tu lah. Sambil duduk tu, duduk sembang. Ustaz ni memang mengajak dia. Terbay sampai pukul 9. Apa ingat kita tak ada kerja nak buat kan? Contoh, contoh. Tahu lah esok cuti pun, kita pun nak rehat juga. Malah ni mega movie. Lain kali main mengajak timah rasa lah sikit. Terbay ikut sedap mulut dia. Ya. Contoh. Ayah-ayah duduk cakap macam tu di kedai tu. Agak-agak kalau ustaz tu duduk cokoh duduk depan ayah-ayah tu. Kalau ustaz tu duduk depan kita, agak-agak dia dengar tu dia marah. Marah tak? Marah Ustaz. Jadi ayah-ayah duduk kedai, duduk kedai Tom Yam tu, cakap tu, umpat. Ibu-ibu duduk di belakang, balik sekejap lagi. Hampak tutu, hampak kelambu, apa pasang kelambu, pasang ubat nyamuk, apa semua siap. Dah duduk dalam kelambu dah. Suami pun masuk. Suami masuk duduk atas kati ya. Ibu-ibu kata apa? Abang. Abang tahu hari ni jiran kita berkeli bang weh. Malu kat orang dia hambat laki dia dengan parang abang weh. Malulah. Contoh. Ni contoh yang kita buat ni. Dia hambat laki dia malu bang weh. Dah lah tudung tak pakai tu dia duduk mengamuk tu. Orang saya pi lah sabar. Ayah-ayah masa duduk dengar tu sepatah tak jawab duk bunyi macam ni. Dia bunyi tu ya. Sepatah tak jawab apa. Baik. Ibu-ibu duk cakap tajuk jiran tu. Agak-agak lah kalau jiran tu duk cokoh duk depan kita, agak-agak jiran tu marah. Seorang tak jawab nampak gaya. Agak-agak jiran tu marah. Marah Ustaz eh. Jadi ibu-ibu duk atas kati, duk dalam kelambu dah tu dengan suami tu. Ngumpat tu. Ustaz, kami orang lelaki-lelaki Ustaz. Sepatah tak jawab, duk bunyi. Serupa. Pasal Nabi kata orang yang mengumpat dengan orang yang mustami' mendengar. Lahuma syarikan. Dosa dia pun serupa. Ya. Sepatah kami tak jawab, duk bunyi. Serupa. Itu pun semacam dosa tu. Habis tu kalau nak selamat daripada dosa mengumpat, nak buat macam mana Ustaz? Dua cara. Cara nombor satu, gunakan mulut. Bini duduk tengah bercakap tu, cuba kata kat bini tengok. Eh, Lena, kata kat orang malam-malam. Lena, malam-malam mengumpat orang, malam-malam mengumpat orang. Ayah kalau boleh kata macam tu, kata. Kita boleh kata macam tu, selamat kita daripada dosa mengumpat. Tak boleh kata Ustaz eh. Kalau kata kena balik Ustaz. Kalau tak boleh, ayah-ayah ambil bantai, pekuk kepala. Dia kata, abang dengar lah ni orang nak sembang ni. Aku nak tidur ni. Esok aku nak bangun mayang subuh ni. Ada kuliah subuh. Abang dengar lah ni. Wah. Ayah-ayah duk buat macam tu. Buat satu perbuatan yang menunjukkan kata kita tak suka bini duk ngumpat tu.
Ayah-ayah kalau boleh buat macam tu, selamat kita daripada dosa orang empat. Tapi kalau duk, ya ka? Hak tu lagi jam lah, jam. Duk tarik ya ka tu. Tak, benda-benda ni kena jaga salah. Nah, Allah kata celaka ni, ngumpat satu. Yang kedua Allah sebut, humazah. Wailul likulli humazatin lumazah. Lumazah ni, jenis kita bercakap menghina orang, perli orang, peleceh orang, pelekeh orang, jatuh maruah orang, aim orang. Semua tu masuk kategori lumazah. Duk, saya ambil contoh simple-simple, sudahlah qiyas lah no. Ayah-ayah duk di pejabat ke, duk kedai kopi ke, duk dengan kawan-kawan ke, sambil duk sembang tu, duk kata apa? Hampa saya duk dengar dia ni cakap ni, dia ni 10 cakap satu yang boleh pakai ni. Ni, tak boleh pakai langsung ke ni, ni. Kita bercakap peleceh orang macam tu, orang ni semua pakai duk gelak. Ha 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 gelak. Hampa duk dengar dia ni sembang, dia ni depan kita derah ni, derah ni, tengok misal petari ni, balik di rumah depan bini, ampun, ampun, ni. Tak contohlah saya buat tu. Ayah-ayah duk kata kat kawan tu, ayah-ayah yang duk cakap tu, masuk kategori lumazah. Kawan kita duk ambil ayat semayang, ayah-ayah duk pergi ke belakang tu, rak gagal. Orang lain pakat tengok, pakat gelak. Kita masa tu masuk kategori lumazah. Kita duk sembang dengan kawan-kawan tepi tu. Tengah-tengah duk sembang, saja kawan kita tu pesen melatah. Sembang-sembang cucuk. Dia pun lompat melatah. Kawan dia pakat gelak, ho-ho-ho-ho-ho gelak. Tak pergi sambung sembang balik, cuek dia lagi. Dia melatah lagi. Hak lain pun pakat gelak. Ayah-ayah yang duk tolong cucuk tu, masuk juga kategori lumazah. Tengok. Tu yang saya kata tadi, di awal tadi, perangai ni mestilah, dia memang perangai orang utara. Bukan nama orang utara lah kalau tak peleceh orang ni. Sama, saya pun semacam je lah. Saya tak, walaupun kadang kita tak peleceh orang lain, tapi kadang kawan-kawan kita melawak, kita peleceh juga. Adik-beradik kita lagi, kita peleceh. Kan? Hang tu lah periksa apa tiga kali tak lulus, apa ni, makan semut ke apa, peleceh, peleceh. Ustaz, kami melawak aja Ustaz. Melawak aja, bukan kata betul melawak, baik. Kita melawak tu nak tahu kita berdosa tak berdosa, bukan bergantung pada kita nah, bergantung kepada mangsa. Kalau orang yang duk kena tu, kita duk peleceh dia, kita pelekeh dia, kita melawak dia apa semua tu, kalau dia duk kena tu dia tak rasa apa. Tak apa, aku faham kalau aku melawak, tak apa, melawak aja, gurau aja, buang gelak. Kalau hak kena tu tak rasa apa, selamat kita daripada jadi lumazah. Kita tak berdosa masa tu. Tapi kalau kita duk peleceh dia, pelekeh dia, perendah dia, dia duk berasa hati, dia tersinggung, dia kecil hati. Masa tu kita masuk kategori lumazah tu lah. Saya tanya satu soalan ni, agak-agak lah. Ayah-ayah, ibu-ibu yang ada dalam masjid malah ni, hak jenis selalu jadi mangsa ni. Orang suka peleceh, orang suka pelekeh, orang penjatuh maruah kita, orang aibkan kita depan-depan orang. Ayah-ayah, ibu-ibu bila kena macam ni, jadi mangsa macam ni, berasa hati tak? Kecil hati tak? Kecil saya. Tersinggung tak? Tersinggung saya. Malu tak? Malu saya. Mana orang hak buat kita tu, masuk kategori lumazah. Sama-sama masalah. Wa inna ahadan lam yulad aliman. Tidak ada manusia atas muka bumi ni beranak-beranak pandai semua, tak ada. Jadi malam ni kalau kita rasa kita silap, kita sama-sama apa betul ya? Tu ya. Sama-sama apa betul ya? Boleh kan? Boleh no? InsyaAllah nah, kita cuba pelan-pelan insyaAllah. Mudah-mudahan Allah berkati perubahan kita insyaAllah.